Assalamualaikum dan selamat datang tuan-tuan dan puan. Hari ini kita datang di kampung Nombor Setuai untuk cek My TV dari Tanah Segina. Ini sistem area punya IMAI. Check the cable connections and the setting of your source device. Press source on your remote control to select the connector. So kita on decoder tu. Lambat jadi sangkut lah. Okay, tak apa. Kita akan cabut kabel dekat sini. Injek dekat set pada sekejap. Terima kasih. Okay, saya kena dalam My TV T25A. Sama ada saya kena stabil atau tidak, kita check dahulu. Kita cabut dekat decoder. Injek dekat set pada. Terima kasih. Tentang kita ada injek dah. Pergi ke set pada cabut kabel tu. Pergi set pada. Saya kena kuat dalam tu lah. 73% kualiti 104 untuk channel 45, manakah ada channel 43 sama 73% kualiti 104. Kita takut buat ada problem, kita ambil lah hidup. Terima kasih. Ok, decoder ni signal ada kuat entah. Trend 74 kualiti 104, channel 43 dia 45, stand 70 lebih kualiti satu patik. Dia jadi stuck pada decoder ni. Kita cuba buat factory reset tengok. Lagi menu. Ambil set system. Kita cari ada tak naik factory reset. Command language dead lock control. TV screen display. Audio kita try ambil factory default. Input the password 04 kali. 2, 2, 3, 4. Are you sure to lock factory default? Press ok to confirm. Tekan ok. Kita buat factory reset balik kat decoder ni. Kalau tak mau juga, kita kena ganti decoder baru. Okey, terima kasih. Stay tune, tunggu dulu. Kita buat auto search. Baik, terima kasih. Tahun lepas kita buat factory reset, dia naik mesej ni. No program, CA, Karu Info, E5032. No program. Tekan minum, pergi channel search. Kita ambil auto search. Tapi sebelum kita buat auto search, kita tengok channel kuat ni, channel dia ni. 6, 5, 0. Allah. 6, 6. Allah. Ini stabil. 98% kualiti. Sekiranya 98%, kualiti 98%. Sekejap, saya stop video sekejap. Kita sambung buat video balik. Kita tekan menu balik. Kita pergi ke auto search. Okay. Kita tunggu dia scan dahulu. InsyaAllah kita akan dapat di sini sebanyak 32, radio 17, TV sebanyak 15. 32 semua. Mantap, lebih atas, terima kasih. Ok, lepas kita buat factory reset dan tuan, kita auto-search dah dapat TV. Maklum beritahu malam tu tengok TV Aljira tutup, buka pagi tu gamak nikah. Kita cuba bantu cara yang terbaik eh. Dah buat factory reset 2 kali dah. Kalau jadi juga kena tukar kotak ni dah. Kotak box ni, My TV original. Kita test dulu untuk channel basic dia. TV 1 dapat. Okay, TV 2 dapat, tak sangkut dah. Tiga pun okey, tak sangkut. TV 7 dapat. 8 dapat. 9 dapat.
secara langsung ni. Badminton. Pernah terbuka Malaysia. Sukan. Badminton. Sukan hati ya. Awesome TV HD dapat. TV 6 dapat. Kenapa? Hijrah dapat. TV dapat. Bernama dapat. TVS dapat. Leh dapat. Radio dapat. Tuan FM dapat. Minal FM dapat. DLL DLFM dapat. Radio Klasik dapat. Asia FM dapat. Sabah FM dapat. Sabah VFM dapat. Sarawak FM dapat. World FM dapat. Bernama Radio dapat. Hot FM dapat. Fly FM dapat. Model FM dapat. Zahrana, VFM dapat. Cool, satu masa FM dapat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dah masuk asak. Mana FM dapat. TV1 dapat. Okey, tuan-tuan. Untuk signal dia stabil, tuan-tuan. Tak ada masalah. Strength tinggi, kualiti tinggi. Untuk channel 43 dan channel 45, small. Signal strength 70 lebih. Kualiti salty party untuk channel 43. Cumanya decoder jadi sangkut, jadi stuck. Kita try buat factory set 2 kali, dah okey dah. Semua TV dan radio dapat. Terbentang. Lupa tekan tombol subscribe, komen, share, like dah azar dah untuk solat asar. Terbentang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terbaik. Dah Allah Allah Allah. Mantap. Jumpa lagi di lain video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terbaik.